Okay, Assalamualaikum. This is our first class for tutorial. So look at 1.1 dimension of physical quantities. Determine the dimension of the derived quantities. Okay, here we have several derived quantities. Okay, yang dia dah bagi jawapan dekat you. Okay, velocity. So look at velocity. Remember that don't forget about the bracket when we talk about dimension. Okay, bracket ni penting. Okay, so next. Dimension of velocity is equal to change of displacement divided by dimension of change of time. Okay, it's represented by using symbol of the physical quantity. Alright, so next. Dimension of velocity is given by L over T because L, okay, kalau you tak ingat, you boleh buat macam ni lah. Kalau mass, dimension of mass is capital M, dimension of length is capital L, dimension of time is capital T. Soalnya tiga ni yang penting. Okay, so kita tengok S. S diukur pakai length panjang so that's why dia punya dimension terpilih adalah L. And then time adalah T. Okay, so T. That's why jadi LT -1. So how about relation with unit? Okay, unit macam saya bagi tahu dalam kuliah, kalau mass unitnya adalah kg, kalau length unitnya adalah meter, and then time unitnya adalah second. So kita tengok L unit dia meter, and T unit dia adalah second. Ambil baliklah kuasa dia -1. Okay, next is volume. Okay, formula volume adalah panjang darab lebar darab tinggi kan. Okay, panjang darab lebar darab tinggi semua diukur menggunakan length. So that's why dimension of volume is equal to length times length times length. Okay, alright. So kita tak boleh tulis width time height, tak boleh. Okay, so kita memang kena buat pakai length lah, senang sebab kita ukur pakai length. Okay, then dia punya ni akan jadi L times L times L. So means that L power of 3. Means that L power of 3, L unit SI dia adalah meter. So meter power 3. Okay. Okay, next acceleration. Okay, untuk acceleration sama juga. Okay, acceleration, formula acceleration sama dengan velocity bahagi masa. Okay, velocity divided by time. Okay, velocity tadi kita dah buat dimension dia. Kalau tak ada, you kena buat dulu velocity. Sebab velocity tu adalah derived quantity. So, you kena jadikan dia basic quantity dulu. Berapa dia punya dimension. Okay, tengok balik dekat atas. Velocity kita dapat tadi kan, dia punya dimension adalah LT -1. So, bila LT -1, kita just letak je kat sini LT -1. Nampak tak? Okay, so LT -1 bahagi dengan time, dimension bagi time adalah T besar. Okay, so bila kita buat macam ni, T ni naik ke atas, dia akan jadi -2. So dia akan jadi LT -2. How about unit? L is represent meter and T adalah second. -2, you letak balik dekat belakang ni. Alright, so kita try untuk density. Agak-agak jadi apa ya? Okay, density. What formula for density? Okay, density dia punya simbol adalah rho. So, density punya dimension density. Jangan lupa bracket is equal to mass, dimension of mass times width dimension of volume. Density is equal to mass over volume. Dimension of density is equal to mass divided by volume. Okay, dimension of volume. Jangan tertukar volume dengan velocity. Madam pun salah sebut. Okay, so mass kat sini adalah mass mass M. Jadi dia punya dimension adalah capital M. Kat sini student ramai tertukar. So hati-hati. And then volume. Volume pun dah buat tadi kan. Kalau tak buat maksudnya awak kena buat length darab length darab length. Okay, yang ni volume. Tadi dah buat volume kan? Okay, volume adalah L power of 3. Okay, so bila kita simplify, dia akan jadi M, L, -3. So, bila kita tukar jadi SI unit, mass kan tadi unit dah laki, kilo kan? Okay, mass kilo, jadi kg. So, L adalah length, dia adalah meter, -3. Okay, senang kan? Alright, kita try pula momentum. Okay, momentum. What formula for momentum?
Okay, momentum is given by, okay, formula momentum P sama mv kan. Okay, dimension of P equal to dimension of mass times with dimension of V. Saya buat macam ni terus lah, boleh. V ni adalah velocity. Okay. So, kalau contoh lah awak tak tahu nak buat macam mana, kita buat satu-satu lah. Okay. Dimension of mass adalah capital M. Okay. Alright, velocity tadi, kita buat velocity tadi sama dengan apa? Velocity ada kat atas tadi kan? Ini kan. Okay, velocity sama dengan, kalau contoh lah tak ada kan, kita nak buat macam mana? Okay, tak apa. Kita conteng sikit kat bawah ni. Untuk velocity, dimension velocity sama dengan dimension of change of S, okay, divided by change of T kan? Okay, maksudnya displacement adalah sesaran bahagi dengan masa. Sesaran tu diukur dengan menggunakan length. Okay, so darab V dia adalah kan LT kan? So letak je lah L over T. Kalau tak tahu boleh buat asing-asing. Lepas tu nanti gabungkan balik. Okay, so now dia akan jadi M L T negative 1. So unitnya adalah M adalah kg, L adalah meter, T adalah masa, second. So negative 1. So kalau kita tengok pun kita tahu dah. Momentum sama dengan M darab V. M adalah mass. Mass kg unit dia. V adalah velocity. MS negative 1. Macam tu. Okay, next adalah force. Okay, force formulanya apa? Force sama dengan MA. Dimension force sama dengan dimension mass darab dengan dimension acceleration. Okay, so kalau tak tahu lagi, kembangkan lagi. Mass, acceleration sama dengan apa? Okay, acceleration sama dengan velocity per masa kan? Kita tengok kat atas tadi. Ni, velocity per masa. Okay, so macam panjang kan? Tak apa, buatlah. Kalau rasa dah terror, tak apa, boleh skip. Velocity per dengan masa. Lepas tu velocity ada lagi kan? Kembang lagi. Dimension M sama dengan V. V sama apa tadi? V sama dengan L over T. Itu displacement bahagi masa kan? Sesaran S per dengan sesaran T. Dimension T. Bahagi pula. Tu dia. T. Banyak benda betul. So macam mana nak buat ni? Kalau rasa bersekabut macam ni, kamu jangan buat macam saya lah. Kamu buat satu-satu. Okay, buat dulu velocity tu apa. Lepas tu masukkan dalam ni. Kalau saya suka buat kat luar lah. Betul lah orang cakap jangan buat kat dalam ni. Saya pula tunjuk cara macam ni kat awak. Okay, saya padam balik ni. Okay, so velocity tadi kita boleh buat. Okay, velocity tadi kita boleh buat lah. Jadi, okay, awak ambil balik jawapan yang tadi lah. Velocity sama dengan S over T kan? Okay, bila S over T, bracket tu pastikan betul lah. Jangan buat pelik-pelik pula bracket dia. Okay, S over T, kita dah tahu L over T. Jadi, masukkan je lah kat sini. So, dia akan jadi, okay, saya buat. Dimensionnya adalah, M tu adalah capital M. V adalah L over T. Okay, lepas tu saya bahagi pula dengan T. Macam tu. Sebab T ni yang ni punya. Yang V ni adalah L over T. Betul. Okay, so dia akan jadi apa? Dia akan jadi, bila kita simplifikan, T dengan T yang kat bawah ni, dia akan jadi kuasa 2. Okay? Dia akan jadi ML T power of 2. Macam tu. So, bila kita simplify lagi, dia akan jadi MLT negatif 2. Okay? MLT negatif 2. So, unitnya adalah kg. Kg for M. L adalah meter. T adalah second. Second negatif 2. Okay, sebab apa kamu tak biasa tampak unit ni? Sebab kita biasa guna force adalah Newton. Okay. So, kemudian adalah work. Okay, work sama dengan dimension of work is equal to dimension of force time displacement. Okay, so kita dah dapat tadi force kan. Kita ambil je lah ke atas. Force kita punya dimension adalah MLT negatif 2. Jadi awak ambil balik MLT negatif 2. Okay, bukan bagi, darab lah. Okay, darab dengan S. S adalah L lah.
Okay, jadi dia akan jadi M L kuasa 2 T negatif 2. Okay, so unitnya adalah M, capital M unitnya adalah kilogram. L adalah meter kuasa 2 and then second negatif 2. Okay, power is equal to, formula power, dimension of power is equal to dimension of work or energy is divided by dimension of T. Okay, so dia akan jadi, work kita dah ada kat atas so kita ambil je ML2 T negatif 2. So divided by T time, so T besar. Okay, simplify, we get ML2 T ni naik atas dia akan jadi negatif 3. So, M adalah kilogram, L adalah meter kuasa 2, T adalah second negatif 3. Mudah je kan? Simplify sudah. Okay. So, kita sambung lagi dengan next subtopic.